Saya Said Salahuddin bin Said Mahyadin, merupakan pengarah urusan di Al-Haddad Manufacturing Sdn Bhd. Kilang ini ditubuhkan pada tahun 2013, yang mana ia mula beroperasi pada bulan Oktober tahun 2014, bertempat di Kedah Halal Park, Sungai Petani, Kedah. Produk yang diproses di Al-Haddad Manufacturing ialah tamar koko, malt IQ dan tamar Arabica Coffee. Jumlah pekerja seramai 20 orang. Produk kami telah menembusi pasaran tempatan negara Indonesia, Thailand, Brunei, Singapura, negara Jepun dan beberapa buah negara di Timur Tengah. Pengeluaran harian produk tamar koko khususnya di Al-Haddad Manufacturing ialah sebanyak 10 ke 15 tan sehari. Kilang Al-Haddad Manufacturing berstatus halal, GMP dan HACCP.